Perhimpunan campervan, motorhome dan caravan yang terbesar dalam sejarah Malaysia bakal berlangsung. Sudahkah anda bersedia? 2 hingga 4 September 2022, Camper Rally Malaysia. Mari saksikan 120 buah kenderaan rekreasi RV berkumpul di Taman Wetlands Putrajaya sempena program anjuran Persatuan Campervan dan Motorhome Malaysia PCMM dengan kerjasama Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya MOTEC. Pelbagai aktiviti menarik menanti anda, antaranya pertandingan masakan, permainan tradisional dan sesi beramah mesra dengan pemilik-pemilik RV di Malaysia. Jadi marilah bersama-sama kita memeriahkannya. Jumpa anda di sana.